sekarang ni alhamdulillah pula. Kakak dah makan jus ni, rasa boleh buat kerja semula. Dalam bulan 2 ni tak adalah rasa letih, tak ada apa, boleh dah keladang apa semua. Apa kerja pun rasa boleh buat pula semula. Nama saya Muhammad Mustafa bin Hassan, berasal daripada Kampung Baduk Sanggar, Meloh. Umur 65, mula menetap di 18 ni tahun 77 hingga sekarang. Ya, kerja saya snorkel, lepas tu bawa lori, macam-macam lah kerja. Belah-belah kayu apa semua, semua kerja orang kampung lah, kerja buruh kasar. Motong getah ada, manjat kelapa pun ada, belah kayu pun ada, cari ikan pun ada. Macam-macam kerja. Sejak pada 2018 hujung 2019, sampai nak habis 2019 saya tak boleh buat kerja. Badan jadi tak sihat apa tu. Sebelum saya sakit tu, saya buat seorang kerja mengacun selama 2 tahun, 1200 hektar saya seorang. Itu punca saya dapat sakit tu. Tak ada tenaga, macam-macam dia semua. Biasanya apa sakit apa? Asalnya buah sih, lepas tu dia terus jadi tak ada tenaga apa semua. Dengan lutut tak boleh buat kerja dalam masa 2 tahun. Lepas tu sekarang ni alhamdulillah pula, kakak dah makan jus ni, rasa boleh buat kerja semula. Dalam bulan 2 ni tak adalah rasa letih, tak ada apa, boleh dah keladang apa semua mana. Apa kerja pun rasa boleh buat pula semula.